Ooh. Mission failed. Stop. Up, stop. Up, stop, Abby. Kau tak tadi? Tak. Kenapa ni? Headshot. Double kill. Excellent. Mission accomplished. Operation is a go. Grenade! Gas out! Grenade! Who needs help that? Mission accomplished. Operation is a go. Well, him. Jadi nanti ada Ultimate Freedom ni baru. Yang plus. Betul ya. So betul. So mahu. So apa? So laju ke? A bomb has been planted. Mahu boleh ya? Double kill. Kan? Dulu ada kan? Adalah. Tapi apa bezanya? Yang purple dengan bukan purple. Aku rasa sekarang 1x5 yang tu 2 kot. Laju dia. Eh, lagi rendah 1 kot. Reload je tau sikit. Tak tahu lah. Macam dia tukar weapon ni lagi kan. Habis nanti tu lah, infiltrator pun ada purple lah. Apa? Infiltrator. Hai, tu dah 5 saat bodoh. Tu 3 saat lah. Wow, food. Macam apa tu? Tinti dah habis. Yuki babi. Yuki pun 5 kan? Haa. Eh, Nero tak ada. A bomb has been planted. Tank tadi mati kat market tu. Ni mati kat parit tadi. Kan? Mission accomplished. Apa bodoh lah. Tidak ada. Alah. Dah hijau. Hei.
Ayat. Mission accomplished. Tak sejuk lah. Planted. Mission accomplished. Take the prisoners. Gas out. Didi. Kanan ada bang, harus bantu kanan. Eh beda. Eh, di sini, di sini. Mungkin nak mana? Eh, lagi. Tahi. Mana lah, aku tahu. Sebab tu cakap house button. Maksudnya house button lah. Aku tak dengar apa, orang tembak. House button kanan ada ke? Wah. Agak claimer aku dia kan? Oh, aku pergi. Kita kena play smart ni. Betul, sebelum kau masuk lah. Ultra kill. Bisa lah orang main sini. Mau siap. Eh, dia kali hitam eh. Kali hitam eh. Eh, dia nak beli bug eh. Alah, ada ke situ balik. Tibet, tibet. Ada pergi tanah. Perik, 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 tu? Ya, aku lag lah. Ti, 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 ti. Mission accomplished.
Dah 30 kill. Eh, thanks. Sabar mah. Lari. Oh lari orang set. Belakang pada babi ni. Kau tak pedis macam. Biar mah. Aku yang kena. Yelah, aku dah nak tengok house tapi kau pun jalan depan aku. Eh, aku depan Sally kan. Pantat kau. Butuh. Ni Eddie ni pun orang-orang ni. Pogam masih ada kan? Double kill. Hey, belakang sana ada sini ada. Rock and load. Budak tu makro. Siapa? Tu yang bunuh kau muak. Muak. Eh? Muak. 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 Mission failed. Kosong sebelah. Dah. Alamak. Mabi lah.
Jen pa yung nama. Sungguh babi 101. Akil lah. Eddie. Mission failed. Ada di kanan. Kanan. Babi. Aduh. Weapon dia. Jangan tak ulang. Mana kill? Mission accomplished. Dia buat plan lah. Baru. Plan 101. 101 lah. Team 101 lah. Rock and load. Gas out. Satu benda ke orang lain. Hai. Jadi ni annoying lah. Mission accomplished. Mesti lah ada bawah kat luar je. Alah budak tu. Apa lama tembak ni? Bullet dia reload lah. Kau reload? Tak nampak dah reload. Ramai babi lima. Lima. Eh, aku jahat babi. Lima syar. Bekang lah. Dah naik pun. Mission accomplished. Tak masuk. Apa tu? Ya Allah, bujah ni. Stop dia dulu.
Mission accomplished. Kiri kanan. Eh, ramai bodoh. Mission failed. Who's there? Take no prisoners. Fire in the hole. Get the hole. Fire in the hole. Hey! Oh, kita bawa bawa tempat ni. Tidak, tidak, tidak. Di bawah ha. Tak, tak ada. Mati aku. Okay, ada. Mission accomplished. Last day. Betul lah. Alah sebelah tu. Pogam. Mission failed. Victorious.